Soalan 1. Graf jarak massa di sebelah menunjukkan gerakan sebuah bus ekspres dalam masa 14 menit. Hitung soalan A, tempo masa bus itu berada dalam keadaan pegun. Tempo masa bus masa pegun adalah garis mendatar, yaitu bermula dengan 4 menit hingga 10 menit. Jadi ambil masa 10 menit, tolak dengan 4 menit. Masa pegun adalah sama dengan 6 menit. Soalan B, hitung kadar perubahan jarak terhadap masa 4 menit yang terakhir dalam kilometer sejam. Kadar perubahan jarak adalah sama dengan laju, adalah juga sama dengan kecerunan graf 4 menit yang terakhir. Di manakah 4 menit yang terakhir? Bermula dengan 10 hingga 14 menit. Oke, kecerunan itu adalah garis yang paling tebal. Jadi kadar perubahan jarak adalah sama dengan beza paksi menegak dalam kilometer dibahagikan beza paksi mendatar dalam minit. Oke, paksi menegak beza di antara 10 dan 6 menit dan dibahagikan dengan paksi mendatar di antara 14 menit dan 10 menit. Jadi kadar perubahan jarak adalah sama dengan 10 tolak dengan 6 dalam kilometer per dengan 14 tolak dengan 10 menit. Oke. Jawapan dalam kilometer sejam. Jadi kita bahagikan kepada 60 menit. Kita selesaikan, kita dapat jawapan 60 km sejam. Oke, soalan C. Hitung laju purata bas untuk tempoh 14 menit dalam kilometer sejam. Laju purata sama dengan jumlah jarak dibahagikan jumlah massa. Jumlah jarak adalah sama dengan 10 km. Jumlah massa adalah sama dengan 14 menit. Jadi jawapan mesti dalam kilometer sejam dan mesti dibahagikan kepada 60 menit. Kita selesaikan, laju purata sama dengan 10 km per dengan 14 menit, kemudian per lagi 60 menit. Oke, kita selesaikan 10 darab 60 per 14 dan kita dapat jawapan 42,86 km sejam. Soalan 2. Sebuah kereta dan sebuah bas persiaran bergerak sejauh 150 km dalam masa 3 jam. Graf jarak massa di sebelah menunjukkan gerakan kedua-dua kereta dan bas persiaran tersebut. Soalan, hitung kadar perubahan jarak terhadap massa kereta dalam kilometer sejam untuk 42 menit yang pertama. Baiklah murid-murid, kita coba highlight mana bahagian-bahagian yang penting sebagai kata kunci. Kadar perubahan jarak adalah sama dengan laju, sama dengan kecerunan graf. Di manakah kecerunan graf? Yaitu pada 42 menit yang pertama. 42 menit yang pertama ini adalah sama dengan 0,7 jam. Kadar perubahan jarak adalah sama dengan beza paksi menegak dalam kilometer dibahagikan beza paksi mendatar dalam jam. Oke, kita lihat bermula dengan beza 0 dan 70 km dibahagikan dengan di antara 0 dan 0,7 jam. Jadi kadar perubahan jarak adalah sama dengan 70 tolak dengan 0 dalam kilometer per 0,7 tolak 0 dalam jam. Oke, kita dapat jawapan dalam kilometer sejam, 100 km sejam.
Oke, untuk soalan yang kedua, hitung nilai T. Nilai T terletak di atas garis lurus, yaitu garis berwarna ungu, yaitu mewakili bas persiaran pada jarak ke 70 km. T berada pada titik 70 km. Oke. Untuk mencari nilai T, kecerunan atau kelajuan adalah sama sebelum dan selepas jarak 70 km. Kecerunan yang pertama diwakili oleh di antara beza 150 dan 70 km per dengan beza di antara sifar dan T. Kemudian kecerunan yang kedua diwakili oleh beza di antara sifar dan 70 km per dengan beza di antara T dan 3 jam. Jadi di sini kita akan selesaikan. Kita ambil untuk kecerunan yang pertama 150 per dengan 70 km per dengan masa sifar tolak 1 jam adalah sama dengan 70 tolak dengan sifar kilometer per dengan T tolak 3 jam. Dan kita selesaikan masing-masing. Oke, kita dapat 80 km per dengan negatif T adalah sama dengan 70 per dengan T tolak 3 dalam kurungan. Baik, jika pecahan adalah sama dengan pecahan, oke, kita selesaikan dalam darab silang. Oke, 80 darab dengan T, kemudian 80 darab dengan negatif 3. Oke, jadi kita dapat jawaban 80T tolak dengan 240. Kemudian negatif T darab dengan 70, kita dapat jawaban negatif 70T. Baik, negatif 70T kita kumpulkan sama-sama dengan 80T, kita pindahkan ke sebelah kiri lah. Oke, akan menjadi positif 70T. Oke, kemudian negatif 40 kita pindahkan pula ke sebelah kanan menjadi 240. Oke, kita selesaikan 80T tambah dengan 70T dapat 150T sama dengan 240. Kita pindahkan 150 ke sebelah kanan menjadi per atau bahagi dengan 150. Nilai T adalah sama dengan 1,6 jam. Baik, untuk soalan C, hitung kadar perubahan jarak terhadap masa kereta dalam kilometer sejam untuk 80 km terakhir. Baik, untuk menyelesaikan soalan ini, kadar perubahan jarak adalah sama dengan laju adalah sama dengan kecerunan kereta 80 km terakhir. Di manakah 80 km terakhir? Yaitu kecerunan yang berwarna hijau tebal. Kita gantikan nilai T sama dengan 1,6 jam. Jadi, garis menegak pada 80 km sejam adalah di antara 70 dan 150 km. Kemudian per dengan perbezaan di antara 3 dan T. T kita gantikan dengan 1,6 jam. Kita selesaikan. Kadar perubahan jarak adalah sama dengan 150 tolak dengan 70 dalam kilometer per dengan 3 tolak dengan 1,6 jam. Dan kita dapat nilai 80 per 1,4. Kita selesaikan, kita dapat jawaban 57,14 jam. Soalan 3. Graf laju massa di sebelah menunjukkan gerakan sebuah kereta dan sebuah motosikal.
Hitung soalan E, tempo massa motosikal bergerak dengan laju seragam. Laju seragam adalah sama dengan garis mendatar. Di manakah garis mendatar? Bermula dengan 2 saat hingga 10 saat. Jadi untuk dapatkan tempo massa sama dengan 10 tolak dengan 2 saat, jawapan 8 saat. Soalan yang kedua, hitung nilai T jika jarak yang dilalui oleh kereta dan motosikal adalah sama dengan tempo T saat. Jadi jumlah jarak adalah sama dengan jumlah luas di bawah graf masing-masing. Ingat murid-murid, jumlah jarak adalah sama dengan jumlah luas di bawah graf masing-masing. Kita lihat jumlah luas di bawah graf bagi kereta adalah sama dengan luas segitiga besar. Kita lihat garis graf berwarna purple, lurus. Oke. Jadi itu adalah luas segitiga besar mewakili kereta. Kemudian jumlah luas di bawah graf bagi motosikal adalah sama dengan 2 luas trapezium. Motosikal diwakili oleh graf warna biru muda, trapezium yang pertama, trapezium yang kedua. Diberi jumlah jarak kereta adalah sama dengan jumlah jarak motosikal untuk T saat. Jadi jumlah jarak kereta sama dengan jumlah jarak motosikal yang dilalui. Adalah juga sama jumlah luas segitiga bagi kereta sama dengan jumlah luas 2 trapezium. Oke, kita masukkan nilai-nilai luas segitiga 1/2 darab dengan 10 darab dengan T. 10 adalah laju meter sesaat dan T adalah tapak segitiga. Kemudian kita lihat sama dengan 1/2 darab dengan dalam kurungan 10 tambah 8 darab dengan 4. 10 tambah 8 adalah sisi-sisi yang selari dalam trapezium, garis trapezium. Di manakah sisi yang selari untuk trapezium yang pertama? Sisi yang pertama 10 bermula dengan garis di sini. Kemudian kita tambah dengan sisi selari yang kedua di sini. Yaitu 10 tolak 2 sama dengan 8. Sebab itu 10 tambah 8. Kemudian darab dengan tinggi. Tinggi itu ada di sinilah. Yaitu sama dengan 4. Jadi ini merupakan luas trapezium yang pertama. Kemudian kita lihat luas trapezium yang kedua. 1/2 darab dengan 10 tambah 4 dalam kurungan. Kemudian darab dengan T tolak 10 dalam kurungan. Di manakah 10 tambah 4? Sisi-sisi yang selari. Kita lihat pada graf 10 adalah sisi garis yang selari yang pertama. Yang berwarna kuning ini juga bagi highlight. Tinggi dia adalah 10. Kemudian tambah dengan 4. Sisi yang selari di sebelah sini yang warna kuning. Tinggi trapezium ini adalah selari kedua-duanya. Kemudian tapak di sini adalah beza di antara T tolak dengan 10. Baik. Selesaikan luas 1/1. Jadi kita selesaikan luas segitiga. Kita dapat nilai 5T. Kemudian sama dengan luas trapezium yang pertama, kita selesaikan dapat 36. Kemudian kita selesaikan luas trapezium yang kedua. Kita dapat 7 dalam kurungan T tolak 10. Dan kita selesaikan
7 darab dengan T, kemudian 7 darab dengan negatif 10, kita dapat 7T dan negatif 70. Oke, seterusnya kita lihat di sini. T dengan T kita kumpul sekali. Baik, kita kumpulkan T dengan T. 7T kita bawa ke sebelah kiri ya, atau pindahkan ke sebelah kiri. Kemudian 36 tolak dengan 70. Jadi bila pindah ke sebelah kiri, dia akan jadi negatif 7T. Jadi 5T tolak 7T, kita dapat negatif 2T ya. Dan sama dengan negatif 34, kita selesaikan, kita pindahkan negatif 2 ke sebelah kanan, akan menjadi bahagi negatif 2. So, negatif 34 dibahagi negatif 2 dapat nilai T sama dengan 17. Soalan 4. Graf laju massa di sebelah menunjukkan gerakan bagi suatu zarah dalam tempoh 15 menit. Hitung soalan A kadar perubahan laju terhadap massa dalam meter sesaat untuk tempoh 6 saat yang terakhir. Di manakah 6 saat yang terakhir? Oke, di antara 9 saat hingga 15 saat. Jadi kadar perubahan laju di sini ialah keturunan yang cikgu warnakan ataupun bagi highlight warna kuning. Kadar perubahan laju adalah sama dengan perubahan laju dibahagikan dengan perubahan massa. Oke, kita lihat ketinggian ataupun garis menegak di situ adalah di antara 0 dan 7. Oke, beza kemudian dibahagikan dengan perubahan atau beza massa, yaitu di antara 15 dan 9. Jadi kadar perubahan laju adalah sama dengan 7 tolak 0 dalam meter sesaat per dengan 9 tolak dengan 15 saat. Kita selesaikan, kita dapat negatif 7 per 6 meter sesaat saat. Oke, hitung soalan bahagian B, nilai B jika nisbah jarak yang dilalui untuk tempoh 5 saat yang pertama kepada 6 saat terakhir ialah 5/3. Oke, kali ini soalan melibatkan nisbah. Kita fahami soalan dengan teliti ya. Jarak 5 saat pertama adalah sama dengan luas trapezium. Oke, bermula dengan 0 hingga 5 saat. Ini merupakan luas trapezium. Oke, bagi mewakili jarak 5 saat yang pertama. Jarak 6 saat terakhir merupakan luas segitiga. Oke, kita lihat sana ada luas segitiga. Nisbah jarak 5 saat pertama kepada 6 saat terakhir diberi 5/3. Atau dari segi pecahan, 5/3. Cara menyelesaikan soalan ini, luas trapezium dibahagikan dengan luas segitiga. Atau sama dengan 5/3. Jadi kita masukkan luas trapezium per dengan luas segitiga adalah sama dengan nisbah 5/3. Oke, jadi kita kira luas trapezium di situ adalah 1/2 dalam kurungan hasil tambah 8 tambah V. Oke, garis-garis yang selari, kemudian darab dengan 5 per dengan luas segitiga 1/2 darab tinggi 7 darab dengan 6 tapak. Oke, sama dengan 5/3.
Selesaikan luas satu per satu. Oke, kita selesaikan luas trapezium, kita dapat nilai. Oke, 1 per 2 darab dengan 8 sama dengan 4, 1 per 2 darab dengan V, 1 per 2 V. Oke, kemudian kurungan 5 per. Oke, kita selesaikan luas segitiga, dapat 21. Kemudian kita selesaikan 5 darab dengan 4. Oke, 5 darab dengan 4 sama dengan 20. Kemudian 5 darab dengan 1 per 2 V sama dengan 5 per 2 V. Adalah per 21 sama dengan 5 per 3. Jika pecahan sama dengan pecahan, maka kita akan buat darab silang. Jadi darab silang sini ialah 3 darab 20, kemudian 3 darab 5 per 2 V. Dan 21 darab 5. Selesaikan 3 darab 20, selesaikan 3 darab 5 per 2 V. Oke, kemudian 5 darab 21 sama dengan 105. Pindahkan 60 ke sebelah kanan, jadikan 105 tolak dengan 60. Jadi 60 ini pindah ke sebelah kanan, dia jadi tolak 60. Jadi baki tinggal 45. Kemudian pecahan 15 per 2, pindahkan ke sebelah kanan, dan pecahan menjadi terbalik 2 per 15. Oke, pindah ke sebelah, dia jadi darab, pecahan diterbalikkan. Oke, kita selesaikan darab, dan kita dapat nilai V sama dengan 6. Soalan 4. Bahagian C. Hitung laju purata Zara untuk tempoh 15 saat dalam kilometer sejam. Jika ulang semula untuk tempoh 15 saat dalam kilometer sejam. Laju purata sama dengan jumlah jarak dibahagikan jumlah masa. Berdasarkan graf, jumlah jarak adalah sama dengan jumlah luas di bawah graf. Terdapat 3 jenis luas di bawah graf. Oke, luas A mewakili luas trapezium. Oke, B juga mewakili luas trapezium. Dan C mewakili luas segitiga. Gantikan nilai V sama dengan 6. Jadi luas trapezium A adalah sama dengan 1 per 2 dalam kurungan 2 sisi selari kita tambah, kemudian kita darab dengan 5. Di manakah 2 garis selari untuk luas trapezium A? Oke, garis selari yang pertama 8 adalah garis yang menegak paling tinggi. Oke, cikgu bagi highlight di sini. Kemudian garis menegak yang rendah yaitu 6. Oke. Diwakili oleh V ya. Jadi kita gantikan nilai V sama dengan 6. Dan tapak yaitu 5. So kita selesaikan, kita dapat nilai 35 meter. Oke. Kemudian kita selesaikan luas trapezium B. Oke, diwakili sama dengan 1 per 2 dalam kurungan tambah hasil sisi garis sisi yang selari 7 dan 6. Oke, di manakah 7 dan 6 garis yang selari untuk paksi untuk luas trapezium yang kedua. Oke, kita lihat paksi menegak yang paling tinggi adalah cikgu gariskan warna kuning, itu diwakili oleh 7. Oke, kemudian kita tengok garis yang rendah
Oke, yang menegak itu diwakili oleh huruf V ya. Jadi V itu ialah 6. Jadi 7 tambah 6 kurungan, kemudian darab dengan tapak. Tapak ialah 4. 4 di sini ialah 9 tolak 5. Dan kita selesaikan, kita dapat nilai 26 meter. Seterusnya kita kira luas segitiga C sama dengan 1/2 darab tinggi 7 dan tapak ialah 6. 6 di sini diwakili oleh 15 tolak dengan 9. Oke, 15 tolak dengan 9. Jadi itu adalah tapak segitiga. Dan kita selesaikan, kita dapat nilai 21. Oke, kita jumlahkan ke semua ini, 35 tambah 26 tambah dengan 21 meter, keseluruhan ada 82 meter. Oke, dan kita mesti tukarkan kepada kilometer. Jadi jumlah luas keseluruhan 82 meter, tukar kepada kilometer sama dengan 0,082 km. Caranya bahagikan dengan 1.000, bahagikan 1.000. Jadi laju perata adalah sama dengan jumlah jarak per jumlah massa sama dengan jumlah jarak ialah 0,082 km per jumlah massa 15 saat. Di manakah 15 saat itu? Oke, kita lihat di sini. 15 saat itu ada di paling jumlah massa keseluruhan. Oke, per dengan 3.600 saat. Oke, di mana kita kena tukarkan 15 saat kepada jam. Oke, kemudian dibahagikan dengan 3.600 saat. Cara selesaikan soalan ini, 0,082 darab dengan 3.600, kemudian kita bahagikan 15. Oke. Jadi kita dapat jawaban 19,68 km sejam.